Hai, Assalamualaikum. Okay, next video tutorial. Tudung Inara, double loop, instant double loop. Material, quality heavy chiffon juga. So, ada 5 warna yang menarik juga untuk korang grab. This is dusty mint. It's like a green, very light. So, very pastel color. And then ada color, hello. Tadi dia cakap beria, dia kata dia nak tolong bagi. Sekarang Kak Lin tunggu, dia tak bagi-bagi. Ni color biru. Okay. Color biru. Ni color peach. Okay. And ni color grey. Kalau tengok grey ni memanglah dia macam grey brownish. Tapi dia actually grey lah, grey, brownish grey. Okay, and this is satu lagi colour brown. Apa panggilannya ni? Brown ke? Caramel, coffee. Apa panggilannya? Brown kot. Brown lah. Brown kan? Beige! Lupa kat ni letak nama dia apa. So, colour, coklat pun macam-macam kan. Tengok aku blur. Aku tak rasa kontak aku brown. No, brown. Oh, okay, beige. Colour kan. Nescafe cair. Gitu. Okay, so ada 5 warna ni. So, yup. Now Kak Din akan tunjuk kan. Macam ni, alah korang tak ukur dah belu. Tapi sajalah Kak Din nak tunjuk juga lagi kan. Nak juga tunjuk. Okay, so saiz dia memang besar, labur apa semua. So why dia panggil double loop? Sebab dia ada, tadaa, ada 2 muka kat situ. Okay, material dia pun so soft and flowy, but dia still on point. Okay, so masukkan yang muka pertama ni. Ni Kak Nin buat, still ada ruang nampak. Muka Kak Nin kalau ngam-ngam sebenarnya Kak Nin tak perlu pakai pin, tapi disebabkan agak besar di sini, so Kak Nin still akan guna pin. Tolong abang fotografer ambilkan pin kat belakang ni. Gitu. Bukan ni. Sorry. Bukan ni. Ni besar. Tuhan. Sekejap . Aduh. Macam inilah. Okay. So, ambil ni. Pin dulu bawah ni. Sikit. Okay. So ni korang nak kelepek sikit boleh. Boleh kemas kan. Okay. Dah siap. Siapa yang kalau nak bulatkan terus pun boleh. Tapi Kak Nin ni faham je lah. I tak suka dia melekat terus kat kepala. But this is adjustable. It's up to you. You nak melekatkan terus kat to your face, boleh. Tak ada masalah. Okay. And this is the second loop. Just pusingkan. Masuk. Okay. See? Sini kat tepi ni, buka telinga, tarikkan ke belakang. Dah siap. Yang ni just nice will fit. Just nice tu maknanya dia of course lebih besar daripada yang ni. So kalau yang ni korang boleh pakai, yang ni dah tentu korang boleh pakai. So jangan risau. Okay? So, yeah. What is nice about Inara is because the material is lovely. Okay, material dia yang buat Kak Nin jatuh cinta nak producekan shawl ni kali ni. Jarang Kak Nin nak buat shawl macam Kak Nin cakap. Sangat susah untuk Kak Nin keluarkan shawl sebab selalu tak material tak berkenan di hati. Gitu. Sebab Kak Nin cakap dengan cewek kan. So, dah siap. See? So, nampak tak? Sepantas kilat dah boleh cantik, gorgeous-gonjeng macam ni. Gorgeous-gonjeng-gonjeng. Gonjeng ni comel lah untuk Kak Nin je gorgeous-gonjeng tu. So labur. Efek flowy kat tepi ni memang favorite Kak Nin lah. Ada flowy-flowy efek ni. Kan, belakang pun see, so just nice. Kan? So kalau rasa tak nak lari-lari kadang-kadang, kalau Kak Nin keluar, biasanya Kak Nin prefer pin lah. Pin sikit sebab tak nak pin pun tak apa. Kalau korang comfortable, okey je. Tak perlu pakai pin. Macam ni pun tak apa. Okey je. Tak ada apa-apa lah nak. Pusing-pusing kan ni.
Ha, tak ada apa, tak ada apa, tak ada apa. Cuma kalau mungkin kalau korang nampak tunduk ke apa, so macam lari sikit kan. So macam, tapi kalau macam Kak Nin, I would memang sebab I suka onset. Onset maknanya dia terletak gitu kan. Tapi this cutting Kak Nin buat memang dia tak adalah macam separuh kan Kak Nin beli double loop tu. Dia punya banyak sangat kat sini. Bila pakai tu macam dia tak terletak. So macam ni, bila Kak Nin pakai je, Kak Nin dah rasa macam dah tak payah. Sebab ada yang cakap kan, Kak Nin kata kita tak apa, kadang-kadang malas nak pakai double loop. Sebab double loop lagi lambat pakai daripada macam normal shawl, white shawl you pakai. Supposed to be like instant, tapi macam melambatkan proses pakai tu. Which is true, kalau dia punya cutting Kak Nin punya experience, I beli outside lah eh. Ada yang okay, but ada yang betul macam seperti apa yang dikatakan tu. It's like you nak cepat, at the end you jadi lambat. Sebab you duk betulkan you punya tudung. Betul-betul macam mana ni, kenapa. Mungkin the cutting was not betul lah, maksudnya bukan kata perfect, tapi macam the cutting should be, kalau macam double loop macam ni, you masuk tu dia dah on set dah. You nampak macam ni, you dah tak perlu, tak adalah perlu you nak betul-betulkan lagi kenapa ni tak kena tu tak kena, tak ada. Contoh macam mana kak, Kak Nin just pusing dua kali tadi, dan benda ni bawakan ke depan macam ni, dah it's like dia punya flow dia left and right. Yang dengan kat sini pun tak yang ni kalau you nak sorok pun you boleh sorok, just macam tu dah sorok. Yang kat dalam tadi kan, sebab ni pin tadi yang pakai kat dalam, so macam ni you nak you tutup je dengan ni macam ni, dah tutup lah, dah kemas, tak ada apa-apa. And then kat sini pun dia punya effect is like macam effortless lah. So you tak payah dah macam ni tak kena. Sebab ada yang kata kita pernah beli, dia kata tudung contoh lainnya, dia kata dia tak suka nak pakai double loop instant shawl, sebab kena nama instant, tapi at the end lambat. Try tudung Kak Nin ni. Siapa yang pernah experience pakai double loop tapi dia kata daripada cepat dia lambat. Siapa yang nak pakai shawl tapi rasa malas nak belit-belit, inilah tudungnya. Try. Now Inara pun ada combo, beli 3 100 sahaja. Sebab kalau sehelai RM38.90, yang ni Kak Nin buat promo 3 helai RM100 sahaja. So kalau you all nak share dengan kawan-kawan boleh, family boleh, di beradik, semara, jiran, tetangga, try share lah dulu untuk permulaan kan. Nanti kalau dah suka, tapi alhamdulillah since Kak Nin bagi share itu, memang alhamdulillah sambutan menggalakkan. Thank you so much guys yang sudi support setiap kali Kak Nin release new launch a new product. And this Dusty Mint is one of the favorite color as well. So Kak Nin sendiri suka color ni, it's so soft. You guys should try it out. Okay, so kalau rasa macam nak pin, tengok pin ni, pin je lah sini. Kalau rasa nak pin, tak nak pin pun tak apa, tu Kak Nin kata tak ada masalah. And then penggunaan pin ni tak banyak pun. So macam Kak Nin, sebab I kan ganas kan, I kan berlari lah apalah. So macam ni dah lebih, dia takkan lari ni. So still on point gitu. Yang what I like is at this part dia cantik je, dia dah tersusun. On point. Okay, takkan pula labu. So boleh adjust lagi kalau you nak adjust labu depan, labu belakang, buat benda yang ni adjustable lagi kan. So yeah, dah simple kan. So masih ada lagi, alhamdulillah ada lagi stok. Kalau you all nak, just WhatsApp Kak Nin 019-376-9459 019-376-9459. Okay, so cepat ingat, once dah sold out Kak Nin tak ada restock. Okay, jangan tanya Kak Nin tak ada restock ke, dah habis Kak Nin. Kak Nin punya produk macam tu, habis, no more restock. Okay guys, thank you for everything. So anything just accept me, okay, to order. Okay, bye.